Kau tahu tak sekarang ABC dia lain? Sekarang ABC dia macam ni. Dulu kita ada A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, okay. Q, R, S, N, T. Sekarang habiskan. Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, N, Z. Okay. Babi koyang aku tak hafal. Aku nak belajar. Okay, tapi sekarang dia stop tau. Dia A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N. So dia stop kat N? O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Kan? Betul lah budak zaman sekarang lagi sesat. Aku rasa sebab diorang... Betul lah diorang dah sesat. Aku rasa sebab diorang rasa macam... Asal nak rap dekat LMNOP? Sebab dia tak sebut betul-betul lah. Ya, LMNOP. Tapi ya LMNOP. Tapi diorang stop kan? LMN... OP... QRSTU. Kan? Huh? Aku dengar pun haa dia okay. Sangat haa. Sangat-sangat... Hai, assalamualaikum. Selamat datang ke Borak Space. Ya, alhamdulillah. Dan kenapa kita berbaju Melayu? Disebabkan selamat Hari Raya kepada Sambung. Eh, kau rasa? Eish, dia tak sambung. Aku pun nak letak yeet. Jangan doh. Kenapa tak boleh? Macam, okay. Masa kita PKP kan, kau ingat tak masa kita PKP raya di mana tak silap aku pada masa tu kita start dengan lo-fi punya hari raya. Kan? Faham. Aku rasa macam damn. Okay. Kita dah maju tu. Sebab dulu tak adalah, sebab dulu macam kita punya dengar lagu raya tu memang kita kena lagu lama-lama. Aha. Orang ada feel raya tu kan. Aha. Naik kereta dengan family. Tapi sekarang mungkin sebab kita dah macam ni pun. Okay, so kita dengar lo-fi tu macam okay, this is my jam. This vibes. Sambil pasang lampu raya ke. Yes. Tapi parents-parents yang dengar macam apa ni, merosakkan lagu Melayu kita. Mana identiti kita? Bapa faham, like chill padam. It's not that serious. It's not that serious. Lagu Anwazin tu ada lagi. Kita pasang lah. Betul. Itu pun kita boleh lo-fi kan? Betul. Honestly, it's not that serious. Yes. It's not that serious. Betul. Tapi aku rasa sebab lagu tu memang dah ada identity dan sedap. Kalau lagu lain di lo-fi kan mungkin tak sesedap itu. Tapi disebabkan lagu raya tu betul-betul dah ada dalam diri kita. So lo-fi pun macam kena dengan time tu lah. Faham. Macam tu kan. Faham. Kita just nak also clarify kan ni, yang apa ni, kita dah sama balik ke topik kau nanti. So, tapi aku also nak clarify kan awal-awal ni, that kita recording this like really on 8 February, okay? Asal kau bagi tahu doh? Ya, yeah, jelah. Baru macam, dah habis, orang kata apa, dah habis berpuasa. Tak, sumpah tipu. Dua tak percaya. Kita tak tipu pun. Sebab aku nanti ni, Insabib kalau puasa punya tu lah. Kau ni, that's why. Puasa je kita tak boleh buat. Ya, yeah, betul. Raya kita boleh minum. Ya, yeah, betul. Kuih raya ada. Mana? Ada tadi. Sekarang dah tak ada. Okay, faham. Okay, but no, like in all honesty, maybe like that's also kid. Aku nak just nak clarify all while lah. Because in case diorang macam, kenapa diorang tak ada buat raya ke apa. Betul, tak ada pasang-pasang lampu. Tak ada pasang-pasang lampu ke apa semua tu. So kita cakap lah, kita usually memang time puasa. And like the first day raya tu, kita akan pre-record everything. And then kita just dump je balik. Betul. Sebab tak nak record time puasa. The point puasa nak goyang kaki. Goyang. Dia macam mana? Time to solat. Kita nak orang kata apa, nak fokus betul-betul beribadah. Fokus beribadah. Itu kita punya mission lah. Betul. Kalau jadi, alhamdulillah. Kalau tak jadi, kita buat next year. Betul. Kalau semua jalan macam ni, azan. Oh, Zuhur. Yes, betul. Macam tu lah kita time puasa. InsyaAllah. So that's why lah. And then like, basically kita just nak cakap, first of all, selamat Hari Raya. Selamat Hari Raya kepada semua yang menyambut, yang kepada tak menyambut pun selamat bercuti. Jangan risau, kita nak maafkan kau. Hari Raya yang mulia ni kita start dengan memaaf lah. Kita nak maafkan anda. So harap
korang pun maafkan kita orang. Betul. Sebab kita dua-dua manusia, kita semua manusia. So ada buat salah, so kita minta maaf dan kita orang pun nak maafkan korang. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Boleh macam tu? Boleh. Aku nak, okay, aku dah maafkan kau. Daripada dia macam, maaf saya dah batin. Aku rasa confirm dia orang tak minit pun tau. Dia macam dia just cakap je. Yes, faham, itu pun copy paste je. Copy paste je. Selamat Hari Raya, maaf saya batin. Kau just copy paste yang korang je. Ni first time kau hantar korang Selamat Hari Raya, so okay, aku dah maafkan kau. Yes, doh. And then baru dia akan fikir macam, oh damn, aku tu terbuat silap ke. Maybe aku patut betul-betul minta maaf kot. Yes. Life hack. Okay, aku akan cuba tahun ni. Yes. Aku dah maafkan korang. Boleh buat dengan Adan. Dan kapa sama air raya. Tapi aku nak cakap jujur ni, aku dah maafkan kau. 10 jari aku ni, 10 jari kaki aku ni dah maafkan kau. As it should be. Okay, okay, boleh try. Okay, so aku nak dive balik ke topik kau. Time pre raya, time COVID tu. Terus kita raya sekali ke dua kali ya dah COVID? Sekali kan? Lepas tu kita dah boleh keluar. Tapi keluar pun macam berpada-pada. Dekat-dekat sahaja. Next year tu, last year kan? Next year, last year lah. Kita baru dah boleh keluar all out. Betul? Yes. 2022 still macam fasa. Kau nak pergi kedai makan, dua orang satu meja. Ya. Yeah. Oh, lupa dah. Betul dah. Zaman-zaman tu. Kau kena keluar, kau kena pakai mask. Yes. Kau kena pakai mask sejahtera. Betul kan. Mask sejahtera tu apa annoying tu. Itu okey lagi tau. Yang kena tulis tu. Tulis atas buku. Astaghfirullahaladzim. Tapi pada masa tu aku macam fikir macam, bukan banyak ke najis, bukan najis lah, bakteria lagi dekat pensel tu. Yeah. Semua orang pegang kan. Yeah, faham. Macam, saya dah tulis dah, masuk. Kau time tu kau dah kahwin dah? Belum. Time tu belum. Time tu aku rasa raya yang paling aku, kata apa, tak rasa raya tu. Sebab tiap-tiap tahun aku rasa aku akan dengan family akan cari baju raya time tu. Tapi time tu lah kita orang tak cari baju raya tau. Tak beli online ke apa kan. Sebab tahu macam tak pakai pun. So kita orang tak cari pun. So macam nak tangkap gambar raya tu pun macam, pakailah baju 2 tahun lepas kan, Macam alamak, tak rasa lah. Tapi nak buat macam mana kan. Boleh tangkap gambar, lepas tu duduk makan rendang mak aku buat. Pasal semua tidur. Faham. Macam tu je lah. Tapi tak silap aku, second tu baru boleh kita keluar sepanjang raya kan. First day raya tu Kau ada keluar senyap tak? Tak ada doh. Aku ada keluar ke asyik senyap. Tapi aku pergi kawasan rumah aku je. Aku tu boleh lagi. Sebab kawasan rumah aku. So aku kan at that time aku tinggal kat Bukit Antarabangsa. So banyak member aku macam tinggal kat atas Bukit. Yes, dekat atas je. So kena atas je lah. Dekat rumah bawah. Betul. Macam tu je lah. As a father saya buat lah during first day raya tu. Boleh masuk, I mean like raya rumah kau, I mean, lah. Boleh. Tapi macam rasa macam tak nice lah. Kau tak sure what's gonna happen. Betul. And semua orang pada masa tu pun macam takut nak ajak orang datang rumah. Takut berjangkit lah, takut apa ni lah. Pada masa tu lah. That's why orang semua takut. Aku also that time was a very weird raya for me. Sebab aku ingat like during time puasa tu, I was filming a commercial dengan Celcom. It was a Celcom punya commercial for raya. And that time it was quite hectic lah, because tapi diorang tak boleh nak film crew tak datang nak rumah kau ke apa semua tau. So diorang kasi kau satu phone yang boleh record in 4K. And after that kau kena retake. So kau kena director on Zoom. You have your director on Zoom and then kau kena record yourself. Kau kena position yourself. Damn. Kau kena take a picture. And after that send it to your director. Director tengok, okay angle lawa. Alright, continue. Diorang akan hantar lampu, light box. Diorang akan hantar phone dengan phone holder stand. Apa ni, tripod phone holder tu. Buat sendiri lah. Buat sendiri. Yes. And then like the worst part is aku rasa lah I didn't put a proper rate. That time lah, I think I didn't get paid much. Saya dapat banyak kerja kau. So aku kena record sendiri apa semua tu. I should have known, I should have up my price at time. Tapi I didn't lah. Tapi aku rasa pada zaman tu banyak yang orang start buat macam tu. Macam aku tengok ada satu photographer ni, dia guna FaceTime untuk shoot model dia. So takat gambar kat situ je, dia betul kat angle. And aku punya stock pun, kita orang pun buat macam tu juga. Di mana kita orang ada keluarkan merch, kita orang
tak ada fotografer time tu, ada siapa, oi kita tangkap pakai ini je lah, FaceTime je lah, yang pakai benda tu je. Faham. And yeah, benda tu menjadi jugalah pada masa tu sebab semua orang tak boleh keluar, bro. Yes. Understood. Okay. Function tu. Weh, pada zaman tu function tu, aku rasa. Pada zaman tu function tu. Aku ingat pada masa tu macam, aku yang jenis yang kena keluar shoot untuk dapatkan duit kan. So aku dah takut lah pada masa tu macam, mak tak ada job ni, tak boleh keluar nak shoot. Tapi alhamdulillah pada masa tu, banyak yang memang diorang panggil orang untuk orang beli online lah. Macam tu, tak boleh keluar. Betul. So alhamdulillah pada masa tu pun ada juga job. That was the time online shopping dah yeah, dominate kau. Aku pun baru start tu pada masa tu. Faham. Aku tak pernah nak beli sebab aku tak suka tunggu tau. Tapi pada masa tu macam mana nak buat, kena beli juga. Aku tahu pada masa tu kita tak boleh keluar pun dalam masa yang lama. Tapi aku start beli baju, beli spek, beli topi. Padahal tak boleh keluar pun. Tapi start membeli, kau tahu. Macam senang je. Oh sampai dah. Tak sabar nak keluar after COVID habis. Like berpassion balik kan. Ya, yeah, faham tu. Aku ingat lah dah after close to COVID nak ending tu. Aku, babi kalau aku pergi grocery shop pun aku nak berpassion lah. Sebab punya lama tak pakai fashion tu. Ya Allah, geramnya. Dah lama tak pakai kasut, bro. Ya, yeah, bro. Kasut ada banyak, buat apa ni? Ya, yeah. Pakai dalam rumah je. Ya, yeah, gila. Ya, astagfirullahaladzim. Aku siap beli, kau tahu. Time tu macam tak boleh buat apa. Nak kena ber orang kata apa, apa punya tu? Apa? Angkat berat. Aha. Dan kita bersenam di dalam rumah. Aku beli kasut. Faham. Aku beli tights. Faham. Aku beli botol air. Okay, tights tak perlu lah kan? Botol air lagi lah tak perlu. Aku beli topi. Faham. Just nak get the feel, yeah. Of macam aku beli ni untuk letak phone. Faham. Botol tak perlu pun, kau tahu. Tak perlu pun. Kau memang teruk as a spender. Aku teruk. Pada masa cakap yes, aku beli ni supaya aku ada motiv, aku boleh motivate untuk aku teruskan bersenam. Tak guna. Kali ni kau tak dengar episod yang lepas. Time tu episod yang ujung lagi. Kita cakap build the habit, then buy the things. Betul. Kalau aku jumpa awal-awal kau, okay. Mungkin kau dah ada extra 1,000 dari bank kau. Betul tu. Siap beli mat lah, apalah. Okay, mat tu fair lah. Ya tu. Tapi aku ingat aku guna sekali je tu. Aku guna sekali je benda tu. Terbaik. Tapi, ya. Nak cakap macam, aku dah beli tu, kena buat tu. Tapi tak tu. I'm curious to know like if anyone out there also has like a COVID raya story like they want to put down here, down below. Like please, like we would love to hear it. Eh, hey, betul. Ya, kita cerita sikit. Aku ingat there was this one time, time COVID raya. I don't know, there was nothing much going on per se. Setakat visit orang je apa semua tu. Kau dapat some duit raya, you didn't get some duit raya apa semua tu. But aku remember during the puasa time tu, adik aku dia punya phone kena curi. Alamak, curi. Kena curi. Curi. Ha, kena curi. So dia hang out kat taman. Dia hang out kat taman dengan a few of these older people lah. Dan adik aku ni pun suka bercampur gaul dengan apa-apa. Adik lelaki kau lah kan? Adik lelaki aku lah. Bercampur gaul dengan apa jenis orang lah. So dia tak friendly sangat kau. Dia tak friendly sangat. Dia macam ni lah. Dia macam ni lah. Dia punya judge of character tu teruk sikit lah. Nah. Okay. Yeah. Okay. Tapi also at the same time aku rasa macam dia allow those people to be part of his life. Maybe sebab, I don't know, maybe dia jumpa some similarities dengan orang ke, whatever lah. So they were hanging out apa semua tu, and aku tak tahu lah macam mana, tapi datang this one other dude and hang out. Mamat ni macam barai sikit tau. Barai in a sense where, adakah dia orang memang satu gang ke macam baru sampai? Dia macam satu gang, and then this one guy baru sampai. Dia macam acah-acah nak be part of the gang. Okay, faham. Aku rasa from my brother's story, dia dah datang probably 2-3 kali. Macam tu. Out of the 100 hangouts, dia orang macam 2-3 kali. Faham. Okay. So dia pun mamak ni macam tak tahu ada tengah tiong ke apa semua tu. Apparently I don't know where, dia macam ugut adik aku, kata dia nak ambil phone adik aku. Dia kata nak trade. So dia pass iPhone 4 dia, dia ambil iPhone 8, apa ni, adik aku. Dari that time iPhone 8 lah, iPhone 8 or iPhone 10 lah. So and then after that dia kata macam, ui jangan macam ni. Dia ugut nak pukul adik aku. Adik aku takut dah, macam what the fuck kan. Apa dia buat ni? Aku tak tahu. Tapi dia buat macam tu. Macam buat? Macam tu ke? Boleh eh? And then after that dia terus chow. And then adik aku balik rumah, dia nangis-nangis, dia sedih gila. Dia kata phone dia kena pau. And aku macam what the fuck. Adakah dia dapat iPhone 4 tu?
Dia tak trip pun lah. Betul tak? Aku rasa tak. Dia ambil je lah. Ambil je. Pun ni tak ada apa langsung. Menangis budak tu. Ya. Yeah. And then tak tahu je nak bayar tong apa aku apa semua. Aku pun dah jam lah. And then last last aku panggil lah member aku kan. Uh-huh. Semua tinggal satu taman tu. Faham. Just in case kenal budak ni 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 ni. And then after that aku macam, asal macam pernah dengar nama budak ni kan. Macam pernah dengar nama budak ni. And then adik aku tengok muka kan. Ya Allah, mungkin mak aku kenal lah budak ni. Ya, yeah, nama dia, contohlah, contoh nama dia Zulkarnain. Zulkarnain, mm. Okay, nama contoh dia Zulkarnain. Dia tengok macam, apa ni Zulkarnain lah babi. Ayuh. And after that, aku kena roger semua member aku. And uh-huh. member aku, alhamdulillah, they were really good friends lah. Diorang track down Zulkarnain, diorang jumpa Zulkarnain, jumpa semua tu. And then, aku minta, apa ni, someone pergi jumpa Zulkarnain. Zulkarnain pula, text aku, call aku, cakap macam, ui, aku so sorry, aku tak tahu tu adik kau. Dia macam, butuh, you should be doing this to anyone. Bukan sebab dia adik aku. You should be doing this to anyone, bodoh. Oh, kau kenal lah Zulkarnain. Aku kenal. Aku kenal. Pernah berborak. Pernah borak, pernah lepak satu meja dengan dia. Rupanya dia yang tiba-tiba adik aku. Aku cakap, ya Allah. Kecilnya dunia. Bodohnya. Aku dah lama tahu dah mamat tu short sikit. Aha. Tapi aku cakap tak ada fikir dia short macam ni. Ya, ya, ya. So then, saya cakap, okay, alright. Dora. Adik aku dapat phone ni balik. Oh, okay, alhamdulillah. Tapi adik aku kena mengamuk lah, lepak dengan, you know, those kind of people as well. Ya, doh. Sekarang tak, macam mana kau boleh terfikir kau nak trade iPhone? Aku tak tahu, doh. I think like also at the same time macam ni lah. It's also like, it was COVID situation. Ah. Then maybe macam, just fikir duit je. Aku tak boleh nak macam, okay, aku benda dah settle. Aku boleh maafkan dia lah. Yeah. Adik aku maafkan dia, aku tak sure. Betul. Tapi, I guess in some sense, maybe the money lah yang provoke him to do something so abruptly stupid macam tu. Sebab hands down mencuri. Ya dong. Awal-awal tu dia bagi tahu lah nak trade. Dia cuba. Dia cuba nak berbisnes. Yes, berbisnes. Bernego. Orang tu siapa fikir, oh dia datang nak berbisnes lah ni, nak trade. Tapi iPhone 4 dengan 8 lah. Tapi tidak. Tidak. Weh, zaman sekarang ni macam-macam lah kot. Yeah. Aku pada masa COVID dulu adalah satu kisah di mana depan akulah jadi benda ni. Ya, aku rasa memang pada zaman tu memang orang semua susah. Ada orang tu cuba nak curi motor dekat lobi rumah aku tu. Oh. Ya tu. Tapi mula nampak macam dia nak tolong buka macam tu kan. Nak tolong ada sebab ada macam like dua orang kat situ tengah tengok kan. Lepas tu bila aku kita aku macam berhampiran kat situ lah pada masa tu. So aku jalan lah tengok. Lepas tu macam dia angkat kepala. Cakang kepala je lah. Lepas tu dah masuk kereta. Lepas tu tiba-tiba ada guide dengan brother lagi. Berlari ke dua orang. Macam, oh dah bersepah dah berlari. Seorang tu jatuh, seorang tu kena bijak. Ya Allah, sorry bang. Aku cakap, ya Allah. Aku tak ada lah tolong diorang kan. Tapi aku tengok je lah, aku angkat tangan je lah. Tentu, kan? Angkat tangan dengan pun. Dia berbunuh, Tapi sedih. Ya, aku nampak lah dia betul-betul sedih. Memang betul-betul kesan. And nampak betul-betul sempit lah pada masa tu. Tapi kesan juga brother tu. Brother tu kumpul duit di motor. Sebab dia time tu tak silap aku motor apa. Vespa kot. I don't know lah, mungkin dia orang nak ambil just nak jual parts ke apa kan. Macam tu. Usually macam tu lah, jual parts lah. Ya, tapi aku tengok, ya sedih and faham lah. Yeah. Tapi kesian juga kat owner tu lah. During COVID, it was a hard time for a lot of people financially. Betul. A lot of people had to quit their jobs, a lot of people had to... Ooh. It was sad lah, it was a sad time lah. Betul. Aku pada masa tu pun alhamdulillah lah okay. Okay sangat and alhamdulillah pada masa tu aku pun pada masa tu juga aku punya mak baru macam berhenti kerja lah. Nak pencin macam tu lah. Tapi aku pun pada awal tu start risau lah mak macam ni kan. Tapi alhamdulillah tu yang aku cakap before this job banyak masuk. And alhamdulillah aku secara tak langsung pun aku tolong mak aku dengan parents aku lah pada That's masa tu good, That's alhamdulillah good, lah. And you know memang awal-awal tu fikir macam ui macam mana dia nak makan. Tapi alhamdulillah dengan izin Allah, Allah tolong aku dapat support family aku lah pada masa alhamdulillah. Tu Alhamdulillah. That's good. That's nice. Yes.
Ya, tapi sekarang ada family lain kena support juga. Ya, betul. Banyak lagi nak kena support. Ya, betul. So, korang jangan lupa subscribe dan tengok video ni supaya kita boleh support anak-anak kita orang. Beli merchandise. Beli merchandise. Dengan cerita merchandise akan lagi ons. Ya, betul. Ya, betul. Betul. Kita probably akan keluarkan a whole line of merchandise. This year, kita nak experiment a lot more with merchandise. Yes, betul. So, because, okay, in all honesty, in all fairness, kan, like I think like the best way for you guys to support us is memang through the merchandise. Eh? Mm-hmm. YouTube, it pays not as much as you think. Betul. Eh? Not as much as you think. Dia mungkin bayar duit minyak hakim ke sini. Yeah, betul. Itu pun tak jauh pun. Dekat je rumah kita. Tapi itulah mensustainkan kereta hakim lah. Yeah, because as for now, like you guys know, like macam Borah Space pun, we don't have like much sponsors. Betul. I feel like sponsors in general, they don't believe in the podcast space yet. Mm-hmm, betul. Yeah. Then they're still going for those influencers, punya niche apa semua tu, which works. But I feel like, I don't know, like when you're scrolling on Instagram and then you see like your favorite content creator post a barang apa semua, yeah, it has a lot of traction. Betul. But less than it converts to less than 1% of people buying or taking your product. Betul. Right? Yeah, aku setuju. And because it's so done. Mm-hmm. But it's different compared to a medium where it's like radio or podcast ataupun a YouTube channel because it's so personalized. Betul. Dia macam kau datang duduk dengan kawan-kawan, "Eh, kau pernah tengok tak barang ni?" Macam Yeah. Kau ni style tu bagus. Dia bukan macam kau tengok video cantik-cantik. Video ini cantik. Yeah. 42 megapixel. Yeah. Exactly. Beza dengan kita borak dengan kawan lah. Macam mana, "Oh, kau racun aku doa itu." Yeah. So I don't know, I feel like macam, so like to anyone out there that has been supporting us through watching, of course that does it does help us. Thank betul, you a lot for betul. That and also like to the people who bought the merchandise, that really helps us out a lot. Sangat. And we just plan to, you know, keep upping the quality and just keep making Borah Space a little bit better and a little bit better. Betul. Yes. Untuk korang juga. Macam before this, Hakim pernah post kau pergi main card games. Lepas kau nampak ada orang pakai baju. Yeah. Aku happy tu. Macam wow. Aku happy tu. Kau tengok si kau lagi happy tu. Aku tengok macam jalan. Itu merchandise aku. Kadang aku bagi kawan aku macam, itu merchandise aku tu. Aku design tu. Masa member aku macam, jom lah cakap thank you kan dia. Macam, ha? Dia tarik tangan aku. Jom lah. Kau pergi ke? Buat apa sih? Aku macam malu tapi dia sentiasa macam bangga. Aku macam, tak nak. Tak tahu lah, that weirdest feeling. And then pergi kat dia, dia macam, member aku Akil lah. Member aku Akil. Bro. And then macam, bro. Macam babis kan? Macam budak terentak kan tu. Bro. And then macam, dia macam, ya? Tak, my friend want to say thank you for buying his merch. And then dia pandang aku, dia macam, oh, yes, bro. Thank you. Malu tapi bangga. Ya, yeah, malu tapi bangga. Best tu perasaan tu. It's a nice feeling. It's a nice feeling. Aku tak nampak lagi kat luar sebab aku nampak Adan dia pakai. Faham. Rashdan. And dia pun appreciate juga sebab tiap kali aku pergi bercuti dengan dia, itu kita orang pergi Melaka kan. Nampak dia pakai baju tu tau. Aku cakap, kalau bukan baju step, baju ni je aku pakai, Rik. Baju ni cantik bawa keluar. Ya, yeah, betul. Tak, neighborhood aku pakai ni. Oh, level-level lah. Level-level neighborhood sekarang. Tak, yeah. Also because of the fact that macam, aku rasa ini because of the fact that quantity tak banyak. Very orang kata limited. Very rare. Limited. Yes. Super rare. Super rare. Kau tengok budak, apa dia, bukan budak, that guy on TikTok tu yang dia macam dia potong screen setengah dia Harry Potter. Super rare. Kau tak tengok? Dia macam nak jadi a new salt beer. Tapi is it right to call him midget, short, dwarf? He's dwarf. Sorry, this is not the right word. I was fumbling. Midget. Yeah. No, dwarf. They're okay with the word dwarf. He's basically, I think, Turkish, and he just serve desserts here. And he just ada pegang like sudu dengan garfu, no sort. They just make noises, acacang macam he's doing something. Tapi tak style pun lah. Tak style macam tu. Tak nampak style langsung. Dia akan potong ice cream tengah, dia akan cucuk, dia pusing-pusing. Buat helikopter kan. Super rare. Dia akan non-stop dia tu. Super rare. Mesti dia akan potong roti. Potong macam ni. Letak ice cream tu. Potong. Ada letak dalam mulut.
Oh, super rare. Oh, bitch. Ya Allah. Tapi tengoklah juga super rare. Super rare. Dia, dia muncul lah juga kan kat aku punya FYP. Adakah tu macam NPC? Tak, tak bukan NPC. He's a real person in a real restaurant. Damn. Okay. Dia memang super rare. Tak boleh tengok eh? Tak boleh tengok. Kalau lalu FYP aku, aku share balik akaun. Sila, sila. Yeah. Aku dah lama lah tak buka TikTok ni. Aku tak tahu kenapa. Sekarang ni aku lebih kepada YouTube, Shorts, tu je. Pasal berita, Galaxy. Surat khabar. Ya, yeah, ya. Yeah. Kau dah tua, faham? Babi lah! Babi lah! Aku tak tua lagi lah. Kau dah 30 tahun ni. Ah, belum lagi berapa bulan je saya terima lelaki kat. Terima je lelaki. Aku bukan tua tapi aku rasa tak cukup drive, tak cukup masa, tak cukup. Masa aku macam dulu aku rajin tau nak buka like TikTok kan, bosan-bosan aku buka. Tapi sekarang tak tu. Sampai aku rasa macam semalam pun aku tak ada story nak post dekat Instagram. Faham? Aku post gambar lama kau tau macam apa nak post lah. Oh, gambar aku main bola bola baling dulu. Sam. Boleh lah satu. At least ada benda aku nak faham, post pada hari itu. Lah, itu yang kau post hari itu. Yes. Okay, faham. Aku tak tahu kenapa lah. Dulu aku rasa macam aku suka macam Bersosial media. Lepas habis mandi aku buat story. Hey, baru lepas mandi bro. Korang dah mandi belum? Bangun doh mandi. Bangun pukul 10. Mandi. Ada benda kau tahu. Faham. Kan? Minum air mineral. Hari ni saya minum air mineral. Awak pun kena minum. Influencer. Kau kena influence orang untuk buat yang lebih baik lah. Betul. Tapi sekarang aku rasa macam bukan tanggungjawab aku dah tu. Untuk bersosial media. Untuk bersosial media. Kan? Dulu macam aku rasa macam wih, aku dah sampai sini tu. Aku kena kata apa. Aku kena influence orang untuk membuat benda yang baik lah. Faham. Tapi aku rasa sebab aku dah ada orang lain dah lebih, orang kata apa, lebih macam hakim, korang boleh tengok and dia boleh influence korang ke arah lebih yang baik. So apa dia minum air mineral? Jauh perbandingan tu. Jauh sangat tu. Ada orang tak minum air mineral tau. Faham. So hari tu aku try lah buat korang minum air mineral. Ada dua orang dah minum air mineral start dari tu. Alhamdulillah. Sampai dua orang. Yeah, stop minum air manis, minum air mineral. Aduh. Ya, yeah, so aku rasa influencer yang terbaik pada masa tu. Terbaik. Ya, yeah, lepas tu aku dah stop dah. Faham. Eh, aku nak tanya kau. Ya. Since kita buka topik ni yang aku ada 30 sekarang ni kan. Babi! Is there like something yang macam ni something new that you never thought you would experience as kau grow older? Okay, macam for example, aku kasi kau example lah. Alright, aku on 5th of February hari tu, I went to court for the first time in my life. Aku pergi ke court. Kau tahu kenapa aku pergi ke court? Aku tahu kan? Oh, kau tahu kan? Aku tahu kan? Tahu? What do you mean kau tanya diri kau? Aku tahu ke tak? Cakap lah kau tahu. Eh, aku tak tahu. Babi! Eh, kau dah bagi tahu lah. Tak, aku rasa tak pun. Okay, kau tahu. Aku baru nak buka cerita ni. Yeah. Dah raya ni baru nak buka cerita. Eh, kau dah bagi tahu. Tapi kau bagi tahu je. Faham? Pasal kereta kan? Ha? Kan? Pasal kereta? Ha, yang kau kena pergi kot ni. Aha. Kan? No, not because of that. Oh, bukan? Because it was kereta related. Tapi macam, bukan pasal kereta aku accident lah. Okay, silakan. Okay, nampak sangat. Saja nak mengisi masa. Saja nak mengisi masa. Eh, okay, kita dapat kurangkan 4 minit kot. Dapat kurangkan 4 minit. Ha. 4 minit, don't ever get back. I went to court because aku hari tu got a ticket for driving while using my phone. Kesalahan tu, apparently, kau tak boleh just bayar sama je. Yes. Kau kena pergi court. Aku pun baru tahu sebab Adam kena itu. Adam kena itu? Yes. Adam mana ni? Adam kau lah. Adam aku? Ha. Adam Zainal? Adam Zainal. Oh, dia pun kena bersama. Dia pun kena main phone. Aku macam, main phone je pun. Tapi kena masuk court. Ya, faham, macam kau. Faham. Aku punya paling kurang ajar. Faham. Paling kurang ajar lah. Macam punya experience tu? Aku kena sama tu. Mm-hmm. Dia kurang ajar in a sense where macam ni. Aku that time was heading, this happened in December tau. Mm-hmm. So dia kasi aku sampai 5 February was my call date, date to go to court. Mm-hmm. Alright, so aku okay, sebelum tu aku nak tanya, adakah dia set kan hari tu kau boleh pergi, kau pergi, atau dia set hari tu cakap saya busy lah, kena set hari lain ke dia orang yang kena set? Kau kena datang before the set date. Oh. Anytime before the set date. Kalau let's say dah 6 February dah tak boleh. Oh. See something new I learn.
Oh, so macam awak kena datang sebelum ni? Sebelum ataupun during this date. Adakah kau masuk tu macam dah ada judge, dah ada juri, bukan macam tu? Dah, tapi macam okay. Mia cerita ni. Okay, silakan. Okay. So, it started off, aku kena during 16 Disember. Mm-hmm. Aku kena because I was heading to, apa ni, gift exchange. Gift exchange tu cara paling Melayu lah nak cakap. Kalau tak nak triggerkan Melayu Islam ni, nama dia Secret Santa. Secret Santa kan? Tapi setengah Melayu Islam akan trigger. Siapa ni? Apa benda ni? Kau tahu Santa tu kalau kau buat N, kau pilih di setan. Tapi aku diberitahu di mana benda ni ada setengah macam diorang dalam satu office, diorang ada yang kena nan Muslim, yeah, yang memang betul sambut benda tu. Yeah. Kita yang sebagai Islam anggap benda tu sebagai pertukaran hadiah aja. Yeah, pertukaran hadiah aja lah. Yeah. It's a custom. Yeah. It's just have someone's tradition. Yeah. And you're just respecting it. Yes. Itu je. And semua orang happy pun. Let's say macam kalau si kawan Cina aku kahwin, doesn't mean I cannot come. Yeah. Kalau diorang having it at a temple or a church. Betul. Boleh je. Yeah. I'm just respecting the custom. Yeah. Betul. Masa ada kawan aku kahwin, ada je non-Muslim datang kat masjid tu. Yeah. Pakai songkok, pakai ni. Tak ada masalah pun. Boleh je. Ada setengah orang tu Melayu Islam sangat. Melayu Islam sangat. Yeah. Pahal lah. Pahalmu tu. Kahwin ni lama dah. Boleh sambung. Cakap Kelantan pula mu ni. Okay. Kau Kelantan? Tak aduh. Faham? Kan? Acah-acah ni. Acah-acah. Sebab bila kau cakap Kelantan dengan orang Kelantan, kau dapat muruah. Betul? Habis dua apa ni bear? Jauh ni bear Kelantan ni. Untuk ambil boleh lah ni. Cerita. Hari dah semakin gempa. Ini membakarkan masa. Dia dah sebenarnya gempak berbakar dengan masa ni. Sebab Hakim cakap, dive in, deep in. Betul. Well done. Thank you. Okay, so aku kena while I was going through the Secret Santa. And it's important aku nak cerita pasal I'm going to the Secret Santa. Because while I was driving outside from my house, ada orang texted in the group, kata macam, oh, don't forget to bring your gifts. Aku memang lupa my gift. The gift was still inside my mailbox. Of my apartment. So then aku macam and aku text lah in the group, oh yeah, doh ayam pi lupa. Sebab aku tak jauh sangat dari rumah. Pasal patah balik ambil, and then aku brag lah dalam group kan. Kata macam apa ni, apa ni, nasib baik I saw the group. Also nasib baik I text while I'm drive, texting while I'm driving. I'm such a pro. And aku, kau cakap benda aku tu, cakap tu dalam group. Lepas tu aku drive. Tak lama kemudian ni, 15 minit je tak lama kemudian aku tengah drive. And after that dia kata macam, hey guys, we can meet here. Macam orang tukar location kan. Aku pegang phone, tekan je, buka Waze. Alright, okay, dah set new location tu. Tiba-tiba polis lalu. Kan, ya Allah. Ya Allah. Aku letak phone aku, aku stop, aku duduk kat situ. Ada plating aku, tak ada pakai phone, sampai drive. Aku ada otak aku, ya Allah, kenapa aku riak aja? Kenapa aku riak? Aku just say, yeah, you know right, betul, thank you for reminding me. Cukup. Tuhan bayar cash bro. Hakim. Tak, aku ingat dia macam Roblox ke apa. Tapi lalu on time dia, polis tu tengah lalu on a motorbike. Faham. Dia kata kalau tengah stationary okey, okay, ni tengah drive slow-slow tak boleh juga. Dia tengah jam. So that's why aku berani buka pun. Faham. Slow-slow. Ikut kalau kita pakai Phone holder boleh? Bisa. Phone holder boleh. Okay. Bila kau keluarkan phone tu daripada phone holder, dan kereta kau bergerak, polis tu nampak, Sadakallah. Jumpa kat court. Tapi menyusahkan lah. Menyusahkan, tapi cari lagi kau nak belajar. Betul. Ini nak membuat kau belajar, yeah, kan? Betul. Saman dia paling rendah RM300. RM300 sebab kau pakai phone kau je. So aku pergi court. When I went to the court, aku tanya the reception macam, okay, saya ada saman traffic, mana saya patut pergi kan. And then dia suruh aku pergi ke ujung kiri sekali, court nombor 13 tak salah aku. Aku pergi jalan situ, aku sampai pukul 8.50 pagi sebab aku tak nak lambat. Kau pakai sensor tak? Aku pakai biasa je. Okay. And then Fred datang situ, dia tanyalah macam, okay alright, saya nak register saya punya case kan. Okay alright, kau kena pass IC kau, tunjuk surat saman kau. Kalau kau tak bawa surat saman kau, kau boleh check kat PDRM. Ikan kena saman lagi siapa? Lagi cici kan. Kalau dia sebenarnya check PDRM. Okay.
PDRM and aku tunjuk aku punya register saman kat dia. Mm-hmm. And after that dia akan ambil aku punya IC and dia akan registerkan the case. Mm-hmm. So tunggu luar kot for a while. Aku tunggu for around maybe 20-30 minutes like that. Mm-hmm. And after that nanti akan ada police officer keluar kata macam okay, siapa yang ada case polis traffic ni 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 apa semua boleh masuk. Yang ada case masalah apa ni, dadah, mabuk, berjudi, tunggu. Ada lagi. Ramai bro itu. Ramai. Oh, so bila kau yang bangun tu, tengok lah siapa yang duduk. Oh, ni masalah dadah. Nah, macam tu lah. Tapi kau time tu kau tunggu kat luar. Oh, okay, faham. Kau tunggu kat luar. Faham. And after that, time dah masuk, kau masuk inside the court. And then kau akan nampak ada IO. And some people yang nak dia lawyer present. Dia lawyer represent them, maka ada lawyer lah represent them. Jadi sometimes there'll be an IU, IO there. And then after that, a few lawyers duduk kat belakang waiting for their specific clients. And lain semua macam aku duduk kat belakang. And there'll be like a long bench on the right side. So then after that nanti the tuan speaker, okay, juru speaker akan macam like okay, panggil these names, kumpul tepi tu. Kumpul tepi tu, tunggu. And after that dia akan panggil. And tuan speaker tu akan cakap kesalahan kau. Alright, anda buat kesalahan, anda apa ni, memandu saya pegang phone, bla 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 bla, saman akan mula pada 300. Adakah anda mengaku salah? Itu first thing dia tanya. Adakah anda mengaku salah? So most of the time, gue cakap lah, mengaku. Unless kau ada lawyers tu, and kalau you have a very good case, kata macam, saya tak mengaku salah. tapi macam, benda-benda macam ni, mengaku lah. Mengaku cuba lah. Try, Dukin. Palu otak kau. Lawyer ada banyak kat tepi tu, ambil je. Oh, pasal apa dia bayar? Kalau menang, pas tu. Kena bayar juga. Bro, kalau menang pun, aku still kena bayar lawyer aku. Oh, tu juga. At best, maybe aku tak, bayar RM300 saman, tapi after aku kena bayar lawyer aku, RM1,000. Rugi mat. Ya bodoh. Baik mengaku lah. Oh, okay, so, okay, that, okay. Duduk. And then after that, nanti hakim akan tanya kau macam apa ni, ada beberapa rayuan. Dan so macam kau boleh minta rayuan. Macam saya minta rayuan untuk kurangkan denda sebab saya baru start bekerja. Ataupun saya minta kurangkan denda sebab ni baru kali pertama saya buat benda ni. So kau boleh lah minta rayuan. Benda-benda tu adakah kau Google dulu untuk bercakap ataupun mak-mak aku beritahu aku. Yeah. Mana boleh macam tu. Eh, mak bapak kau lawyer apa? Ya yeah. Kau patut panggil je tau. Apa dia nak datang macam, bukan beruntung. Betul juga. Mana tu sedap lah bapak kata, okay ni pro bono je. Oh. Tak payah. Tak payah. Tak payah. Pasal pakai phone je. Pasal pakai phone je, tak payah. So, then after that, semua tu aku cerita. Yeah, yeah. So, if it's your first offense, boleh just minta rayuan. Tuan hakim atau juru speaker tanya, ada apa-apa rayuan tak? Cakap lah, okay, saya rayuan sebab ni kesilapan pertama. Ataupun saya pendapatan tak tinggi. Pendapatan saya tak tetap. So, ada banyak lah, few alasan saya juga aku dengar. Tapi most of the time, dia akan kurang, kurangkan kau punya saman to RM50. And then kasi amaran pertama. Okay. Tapi kalau kau dah kena the second time, kau kena bayar full. Okay. So then macam hilang IC lah. First free, second tu kau kena bayar. So after dah settle that, masuk dalam masuk to the other room, tunggu dia panggil nama kau. And sementara dia tengah proseskan new saman. And after kau proses doing sama, kau pergi bayar the new amount yang diorang dah appointed tu. And after kau dapat dah kau punya surat tu, kau pergi ke mahkamah. Kau pergi ke balai polis untuk terminate the saman. Banyak kerja. Banyak okay. Kerja. Okay, tak tahu aku boleh buat ke tak tu. Tapi banyak lah, banyak gila lah kerja dia. Damn, dia tak ada macam bayar je ke? Ya. Yeah, tapi macam, kalau kau rasa kan, memang adakah benda ni memang untuk mengajar lah? Honestly, ya. Yeah. Honestly, yeah. Aku rasa macam tak ada. It's tedious, itu je lah. If you're a grown adult and you're going through like tedious things, yeah, kau macam sedih lah. Betul tu. Oh, lepas tu tak buat dah. Ya, ya. Itu yang belajarnya. Yeah, betul. Aku pun dah fikir 2-3 kali lah before pegang phone aku ni. It's not a fun thing to do anymore. Penat tu. Aku ingat dah habis settle dekat mahkamah, habis dah. Kena bagi pergi balai polis pula. Bukan tak boleh cakap, okay dia ni dah settle, balai polis tolong clear kan, tak boleh. Kena pergi sendiri. Kena pergi sendiri. Weird thing is that macam orang boleh je have appoint an officer kan? And after that you can settle it. Tapi tak, it wasn't like that lah. Sebab sejarah tu daripada sini, sini, sini sama. Patah balik kata. Yeah. It's weird. Tapi itulah mungkin sebab macam oh ini boleh mengajar orang tu supaya tidak buat lagi lah. Sebab benda kecil tapi menyusahkan nak mampus. Faham?
And aku nampak macam there also like a few people ada kesalahan lain lah. Macam kesalahan pegang phone sambil drive tu macam banyak. Apparently banyak. Right? Tapi macam kesalahan macam mana pamerkan the wrong info to the police or something like that. Itu pun ada. Itu saman dia boleh go up to 1000. Damn. Pamerkan. So, aku tak ingat macam mana. Macam lah. Contoh mungkin macam bagi lesen tapi dia bagi lesen orang lain ke. Maybe lah. I'm not sure how that went specifically. But then aku remember that diorang punya saman was at 1000. And then mesti done by young kids. Aku nampak budak 20 tahun, 21 tahun. And then diorang punya tu dikurangkan ke 300 ringgit. Faham. Mesti lah, still quite a lot. Ya, yeah, tu budak-budak tu. Ya, yeah, tu. These 20-year-old kids. So that's something new I learn lah. Like growing up. Aku takut tu. Takut apa? Tak ada lah. Macam, contoh macam aku pun. Kalau aku, aku akan nervous nak mampus lah untuk pergi ke sana. Faham. Jangan guna phone lah. Tak ada. Betul lah. Guna phone. Betul. Okay, itu. Yes. Yes. Ambil aku sebagai pengajaran. Betul. Kau pernah berdepan tak dengan polis-polis time? Okay, aku patah, aku cerita lah masa okay. PKP dulu. Alright. Aku ingat lagi. Tentu aku dengar dating dengan ni. Ya, yeah, aku dah dengar cerita ni. Aku tahu cerita ni daripada wife kau. Ya, masa kita jumpa tu. Tapi dia tak tahu kan. Dia tak tahu. Ya, so, aku cerita. So, masa PKP tu, ya biasalah baru jumpa and all. And rumah aku dengan Lee, tapi tu tak jauh pun. So, tapi pada masa tu macam Malam masih muda kan. Pukul berapa? 8, 8 9 je tu lah. Sorry, yang bayangkan tu lagu raya. Malam dah habis puasa. Esok nak raya tapi tak buka-buka. Ya, aku sempit. Budak-budak nak duit raya macam rempit. Oh no. Naik macun. Aku rasa kan, kita akan ada segmen nanti di mana kita akan freestyle. Boleh kan? Kau kena okay, let's go. Diorang buat dia benda tu. Diorang like into mu tau. Diorang buka je lagu pasal diorang tu betul macam freestyle lah benda tu. Aku rasa macam fuck. Bakat saya. Tapi barat ya, tapi berbakat. Sebab dia orang confident. Malam. Masih muda. Esok nak raya, tak buka masa. Okay. Aku rasa kita boleh buat stand up. Okay? Kita boleh, no? Macam tu boleh. So kita speak dengan podcast. Betul. aku dating dengan Lee time tu PKP. Patutnya tak boleh lah kot. Tapi semalam tu. Sebab dah habis masa lah. Biasalah darah muda. Faham. Kena kita lepak, borak-borak-borak. Masa macam asal awak duduk dalam kereta. Tak. Sebab polis tu macam tu lah. Pada masa tu, aku macam dah habis lah. Kita dah settle. Kita dah habis berborak. It's time for me to go up. Aku nak, bila aku dah pusing tu, aku nak keluar kereta. Ada nampak motor polis. Faham. Pasal aku keluar je lah sebab memang aku nak keluar. Faham. Nak pergi mana? duduk. Aku macam, saya nak balik lah. Buat apa? tak ada, saya borak je ambil mas. Nervous. Alasan paling bangang sekali so far. Nervous. Ambil mas. Lee dengar kot. Rasa macam, buat apa? Kononnya macam asing lah. Dia tanya aku, oh ni tak ada nak bagi mas. Diorang pun aku rasa dah jumpa benda ni banyak kali. Ya, yeah, betul. Apa alasan ni? Apa alasan ni? Nak pergi mas bisa pergi. Pergilah family mat ke. So pada masa tu macam nervous-nervous macam, aku pun macam buat relax lah. Tak ada apa bang. Tak ada apa. Kita orang borak je. Ambil mas. Rasa macam, apa ambil mas malam ni? Buat apa ni? Kau kerja apa? Cakap benda tu kan. Faham. Kau kerja apa? Dia suka tanya soalan tu. Ya tu. Dia suka tanya soalan tu. Pasal aku cakap lah, saya buat video bang. Buat video dalam kereta lah ni. Aku cakap, ya Allah bang, tidak bang. Bang. Tidak bang, mak saya ada kat atas tau. Ayah saya ada kat atas. Apa ni bang?
Biasa lah tu kan, faham lah tu. Biasa macam start macam ni apa ni, pasal tanya Li kerja apa, tentu dia stewardess kan. Oh ni macam melanggar akta pelancar lah pada masa tu kan. Sebab COVID bawa daripada situ, aku tak tahu lah macam tu kan. Orang macam rasa rasa kerja ni macam susah lah kan. Orang macam boleh di-ban sebab langgar PKP punya ni. Something like that lah. Lepas tu macam, oh ni kena call issue lah macam ni apa semua kan. Cak jangan bang, sini bang, masih ada duit PKP ni. Ni kena sama ni, kau ada 1,000 tak? Saya tak ada bang, tak ada job bang PKP. Padahal bawa awal-awal podcast tadi macam, alhamdulillah aku dah support. Alhamdulillah aku expand daripada benda bodoh ni. Ya, lepas tu pula dia tanya Li, ni boleh bayar 1,000 tak, bayar denda? Dianggup pula, macam lama ni. Dianggup boleh bayar aku. Ni girlfriend kau boleh bayar, kau tak boleh, kau laki kau tak boleh bayar. Apa cerita? Bang, saya betul-betul tak ada duit, saya PKP, dia ada lagi boleh naik flight bang. Okay. First of all, right, to all the girls out there, let's say macam you ever get caught by the police kan. Cakap je lah kau tak ada duit. Sebab, bukan semua, tapi sesetengah ada juga yang cerita di mana diorang sebenarnya nak try nak ambil duit tepi. Tak semua. Ada sesetengah yang cerita. We can go more about that later. Betul. Yes. So, aku pada masa tu aku ada insting tu lah di mana dia nak try power aku. Of course. And aku akan tak cakap lah, saya tak ada duit bang. Betul tak ada duit ni bang. PKP tak ada duit bang. Lepas tu last macam lama diam tau. Tapi dia macam bayangkan pasal ada orang main bunga api tau. So 3-4 orang polis tengah record video. Pasal macam aku dengan Lee kat situ macam, bila dah habis ni kan? Takkan aku nak woo juga tengok bunga api kan? Lepas tu last macam lama sangat ni. Pasal aku pergi tanya bang macam mana ni bang. Kau pergi tanya inspektor tu. Pasal pergi tanya bang macam mana ni bang. Lalu macam tu tu. Kau ada duit tak ni nak bayar 1,000 ni? Saman ni, kalau tak buat pergi balai ni. Bang, saya betul-betul tak ada duit bang. PKP tak ada job bang. Tapi kau punya girlfriend cakap dia ada duit, dia boleh bayar. Tapi saya tak ada duit bang. Ulang macam tu lah. Lepas tu dah lama macam dia tengok aku, aku sedih sangat. Lepas tu dia tengok Li nangis tau. Dia keluar mata kan. Macam lah mak, fuck aku boyfriend teruk sial. Ni barai sial. Esok break kan ni, confirm. Break kau ni babi lah. Kacau sial. Janji lah bang, saya tak buat lagi bang. Betul saya silap ni bang. Saya nak ambil emas, saya nak berborak je bang. Saya minta maaf. Memang tak buat lagi lah. Sebab duduk dalam rumah dah. Lepas tu alhamdulillah abang polis tu macam tengok ni sedih apa semua macam, kau pergi naik, awak pergi balik. So naik lah, naik pasal aku call ni. Awak, pasal dia gelak, dia gelak. Macam dia ni tadi nangis. Saya berlakon je. Tak, dia berlakon je lah. Mana saya tahu dapat heal tu. Rupanya berlakon-berlakon. Tapi alhamdulillah lepas lah. Dan dia pun tak minta duit. Tapi lepas tu memang kita orang tak buat dah lah. Alhamdulillah lah. Next week tu kita orang kahwin. Next week? Memang betul next week kau kahwin? Tak. Berapa bulan lepas tu lah. Okay. Tapi in all honesty lah, kita aja, don't take my word sangat for it, but like macam based on what I understand, right? Like if you guys are literally just hanging out in the car and tak buat apa, right? If it's like in the, let's say macam public area, yeah, right? Macam for example apa, kau parking lot. Aku depan lobby tu je tu. Depan lobby. Ambil lampu, kamera depan tu, aku tak buat, tak boleh nak buat apa pun. Okay, so macam if you're doing nothing and then the police officer macam okay alright, we would like to bring you in to the police station, kita call mak bapak apa semua, and you're like above 18 and you really did nothing, you really did nothing, cakap je lah, okay jom lah kita pergi police station. Cakap je kau nak pergi police station do. Because look, if you did nothing kan, okay alright, okay, kenapa dua polis ni call you in? Oh, sebab kita tengah lepak dengan kita. Oh, ada any sexual activities ke apa semua tu kan? Tak ada. Dan kenapa dia panggil you kan? I don't know. Buat malu dia je dulu. Aku rasa at that point pun dia takkan bawa pun sebab dia tahu. Dia takkan bawa. Dia akan guna that fear je. Aku akan bawa, and after that dia akan bawa ke mahkamah apa semua tu. Okay, bawa lah ke mahkamah. Alright, so diorang nak assume kita berhalwat dalam kereta tanpa sebarang bukti, tanpa sebarang saksi. Betul? Okay. And then what?
Sebab okay, like not gonna lie right, during PKP punya time so the amount of like officers ataupun police officers yang not to say all, but the amount of police officers yang datang just nak ketuk to other cars just to hope they find something was quite high. Faham. Was quite high. And I understand like some of these people that are in relationships, they can't bring, they can't go out eating apa semua tu. So the best they can do is just hang out in their car. Betul. Nak, takkan nak lepak rumah girlfriend kau, apa yang dia ada kat situ. Betul. Takkan nak lepak rumah kau, apa yang dia ada kat situ. Untuk kes aku sebab itu tak lepak pun. Kereta je balik tempat. Boleh duduk pun. Yeah, you want to have that those like times where you see each other, spend time apa semua tu. Janganlah berzina kat situ kan. Jangan cari tempat berzina. Jangan cari tempat berzina. Cari tempat berlepak. Cari tempat berlepak. Yes. You're nice apa semua tu. But if you guys are like hanging out in a place yang memang secluded, diam apa semua tu, then the police have a right lah to assume that you were doing something that you shouldn't be doing lah. Betul. But if it was like a public area, which we check out, it was a public area. Yeah. And then like you were literally doing nothing. Betul. And you confident you did nothing. Minta je dia hantar kau balai. Ya, yeah. Tapi pada masa tu aku takut sebab aku memang melanggar PKP. Melanggar PKP? What time was it? 11? Ya. PKP aku that time 10 kan? 10. Oh, faham. So aku akan kena juga 10,000 buat time tu. Faham. Tapi nasib baik Lina nangis dan aku bangun sedap duit bang. Faham. Okay, tu tak boleh buat apa lah. Ya, yeah. Tapi masalah aku. Tapi Alhamdulillah lepas tu tak buat dah. Faham. Betul. Takut lah, takut lah. Macam itulah zaman-zaman PKP. Tapi Alhamdulillah dah kahwin. Dah kahwin. Ya. So that's something yang kau belajar juga. Betul. Yes. And kepada adik aku ataupun boyfriend adik aku yang tengok jangan tunjuk kat mak aku. Sebab kadang-kadang mak aku tahu tau sebab adik aku tunjuk. Faham. Masa aku nangis pasal mak aku nak jatuh tu kan. Dia tunjuk je. Lepas tu mak aku gelak-gelak lah. Yelah. Angan nangis kan. Dia gelas sebab dia suka the fact yang kau sayang dia. Itu je. Tapi dia fucking snitch. Fox your problem. Korang share mak kan. Aduh. Eh raya. Kita pada hari raya ni. Pada hari raya ni kau rasa apa yang makanan yang kau rasa memang kau tak boleh miss raya. Dah hujung-hujung ni baru nak buka. Ya, sebab kita dah mungkin lepas dia orang tutup ni kita orang akan makan makanan faham, raya. Tak ada apa. Ya. Kau tak ada eh? Kau tak ada like oh, raya aku kena ada benda ni. Tak. Tak. Aku pernah ada raya tanpa lemang, tanpa ketupat, tanpa tu I'm fine. I'm okay. Serial je. Tak serial pun. Pasal aku makan aku ada perut dalam tu, okay, go on, move on. Faham. Next day. Kau tak kisah ha? Tak. Tak sangat. Kau bukan macam festive ni orang lah macam oh ni kena makan ni, ni kena macam aku kenyang cukup? Aku kenyang cukup. Masa raya adakah family kau akan hidangkan makanan raya? Akan, akan. Tapi usually diorang akan lain-lain lah, tak semestinya rendang saja. Ke macam tiba-tiba ada perut ni lah, tiba-tiba. Oh aku tak suka makan perut, intestine apa semua tak suka. Internal organ apa semua tak suka. Paru-paru ke apa, aku tak suka. It's not for me. Sorry, okay. Sorry, aku okay. Okay. Untuk tapis pun buat the same thing. So, dia kata improve their memory kalau tak makan benda tu. So, aku kena kurangkan lah? Kalau nak lah. Satu, bukannya haram. Betul juga. Yeah. Aku, it's just a personal preference. Je. Aku kurang makan tapi aku start makan sebab mak aku selalu buat rendang perut. Faham. Perut tu memang aku tak suka sebab dia bau. Masa awal-awal masak tu, dia akan Kalau mak aku masak kat rumah, akan bau satu rumah. Ya. Yeah. Busuk. Ya. Yeah. Tak sedap. So, bila nak makan tu aku start geli lah. Tapi lama-lama macam dah besar dia macam, eh sedap rupanya. So, aku, mak aku akan tiap-tiap kali raya akan buat rendang perut. Faham. Tapi tahun ni lain kot sebab aku akan balik Melaka. Bukan mak aku dah. Mak ni dan mak aku juga. Tapi tak tahu macam mana makanan kat sana. Tapi yang bestnya dekat Melaka, rumah Li ni, diorang satu family akan duduk satu rumah, satu kampung kat Melaka ni, diorang akan buat rewang. Masak macam-macam. Yes. So adalah macam ni ada tugas dia cuci perut, cuci ni, yang ni ada cuci ni, yang ni pergi buat rendang. Kau baru? Aku time tu aku menantu yang baru. So aku datang tengok-tengok je lah. Fungko inspector je lah. Project manager. Okay ni rasa ni, rasa ni sedap. Perut dah okay dah? Okay cuci. Eh tak, aku last kali aku cuci balang kot tak silap. At least nampak lah buat something. Betul. Yes, betul. Alhamdulillah. Tahun ni tak dapat lah escape tu. Aku jumpa lah. Kau dah nak.
Faham. Tapi diorang boleh jaga. Tak ada masalah pun, tapi best je. Sebab time tu lah aku kan budak baru kat situ. And time tu lah aku nak kenal-kenal dengan diorang. Start tahu nama, siapa, buat-buat lawak sikit. Lawak macam mana yang aku boleh kat diorang. Kita kena test benda tu. Takut buat lawak, diorang tak gelak. Diorang cakap aku ni bangang pula. Faham. Aku not that much of a raya person. Aku okay je dengan raya. Okay. Tak ada macam, tak ada benci ke apa semua tu. Tapi macam, okay, raya sampai, raya sampai. Alright, cool. And then, sebab aku raya KL. So macam, I enjoy my time kat KL time tu. Aku nak gerak Mid Valley. Itulah cara kau enjoy raya kau. Yes, yes. Aku memang raya KL punya orang. Yeah. Orang katanya macam, oh tak bosan ke? Tak jumpa your family apa? Okay, tak, aku okay tu. Serius aku okay. Aku pernah raya sekali KL. Memang kosong. Time COVID lah, paling best. Semua orang raya KL. Ah, yeah, aku macam member. Budak KL. Mek sini, I'll show you the way. I'll show you the ways. Ya doh. Kau lipat kat apa ni, kedai makan pun sebab. Dia macam, Kim ni ke raya KL? Ya, best kan? Dia macam, tak apa-apa beza. Macam tu tadi, tak dapat no lights. Do whatever you want. Jalan mana-mana, park mana-mana kau nak. Kena wayang kau nak. Do whatever you want. Macam, so macam lipat bandar, cuma last jam. Yes. Betul. That's the thing there, boy. Betul. Tapi kalau raya kat kampung pun, usually kita akan spend beberapa jam. Lepas tu, semua orang akan tidur. Faham tak? Kita akan raya rumah sini. Lepas tu tidur. Aku paling tak suka. Tengok macam raya rumah ni. Boleh cakap pergi satu rumah. Everything nak complete. Dan nak kepatan balik. I'm good with that. Mak kau paksa kau tak? Yeah, Hakim ikut ke? Dulu lah. Jumpa makcik ni. Dulu lah. Dulu mak aku paksa lah. Macam ni ikut. Dan macam mak. Stop lah. Dia pun tak kisah Hakim. Tak pernah lah. Mau pergilah. Aku rasa zaman kita mungkin ada that perasaan macam dia tak kenal aku pun, kita tak kisah pun kan, kita datang. Tapi aku rasa orang dulu sebab memang dah adat orang macam tu lah. Memang kenal-kenal satu kampung. Faham. Memang kena jumpa dia ni. Orang kata apa, kenalan ni anak saya, nak kenalkan, nak kenalkan kepada family supaya anak-anak kita tahu ni siapa. Tapi aku rasa sekarang aku pun ada perasaan tu macam takpelah, tak jumpa pun takpe kot. Ya, faham. Tapi mungkin sebab sekarang kita dah ada Facebook, kita dah ada ni, kita boleh tengok dari situ je pun. Dan kita boleh tahu, ni Pak Lang, ni Mak Lang. Diorang pun ada live diorang sendiri. Ya. Tapi kau rasa tak? Kau rasa tak diorang macam contoh, kau ada kampung, ada tak? Kampung. Pernah tak balik kampung macam, ini budak KL. Faham, okay. So kau dilabelkan budak KL sebab kau tak kisah pun pasal kampung. Maybe, also. Okay, so kampung aku, belah mak aku kat Taman Bunga Raya, kat KL lah. Belah bapak aku kat Keramat, kat KL lah. Tapi, macam mana? Kakak, apa ni, nenek aku dah kakak. Dia tinggal kat Perak. So, kita kan, second day raya dia orang kat Perak. So sometimes kita gerak Perak, and then after that either kita orang stay there for one night and then next day balik ataupun pergi and then ataupun terus balik. Faham. Biasanya it's the pergi dan terus balik lah. Sebab aku dengan adik aku dah malas dah gerak. Because no offense lah to my cousins yang Perak tengah tengok apa semua. It's just that we're not that close. Faham. Aku memang at the very essence of my call. When I was young, I was a very shy kid. Aku memang tak berborak sangat dengan orang. Just did my own thing. Dan bila diorang dah berbesar pun semua, I'm still that shy kid. Aku tak berborak sangat dengan orang apa semua tu. So aku macam, apa beza aku duduk kat rumah tengok Netflix sekarang ni? Apa beza? Like, I'm okay with that though. Tapi sesetengah orang mungkin dia enjoy lah benda tu. Dapat jumpa kawan-kawan lama kan. Aku rasa ada sebab lah kenapa diorang suka semua. Yeah, okay. I had this like thought like a few days ago, and where aku, like I know like how this is about. This is a thought inside my head. It's called a vacation complex, right? So where macam, I find it weird how people are going on, vacations, and they say like it's a trip for them, tapi they spend most of their time just like taking photos and posting it on social media. It's not even like artsy or anything, you know. It's just like macam, look at me going out. Just bagi tahu. Yeah, I mean like,
I can get it in a sense where macam, oh, just let you guys know I'm traveling, I'm not going to be available. Yeah, like I get that. But I don't know, I just find it so weird when people just post their travel pictures. Is that like because they're genuinely happy or because they want to flex that they're living this travel life? Faham? Because if you look at the majority goals of young females are mostly it would always to be like macam, I want to travel and it to the point where like macam it comes off as to me like in my point of view like desperate to travel. And I get it, like you get new experiences kind of semua tu, and it's like an escape. But I don't know, it's just tapi adakah kena tengok macam Instagram tu tempat apa? Contoh macam mungkin they happy the post ataupun they just nak show off the post. Maybe I think maybe this is like a dilemma for me because I don't see that as a relaxing time. Yeah, I feel like when you go out traveling, yeah, there's a lot of things that you could do. Like you have to prepare your passport, you have to prepare your flight ticket. Itu pun nak fikir, nak kumpul duit, nak kumpul semua tu. Nak tukar duit lagi, nak kumpul everyone, everything semua tu. And after that, you spend time with them. Like, okay, right, which is great. Yeah, you get a new experience apa semua, but it's still a lot of work. And then you're walking around, getting all these sights and views apa semua tu. And then bila kau balik to your hotel, kau penat, kau baring, and then macam, oh, that's the moment you felt relaxed. Macam, what's the difference of me just staying at home and just feeling relaxed? Yeah. You could, here's the thing, I have the dilemma right here, right? I think if you put me next to a person who loves traveling, and then you give us like 5,000 ringgit each, and kata to the both of us, okay, you can do whatever you want with the 5,000 ringgit. Could do. I will probably sit at home and think about how do I expend this 5,000 ringgit compared to the girl yang kata macam, yeah, I'm gonna spend this 5,000 and then like make it make memories, because memories don't last. Yeah. Memories don't come often. And then macam, tapi aku rasa ini hanya adalah engkau punya view. Yeah. Perempuan punya view. Yeah, definitely. I can't understand it. Like, okay. Yeah, you want to go out traveling. Yeah, you want to make memories. Tapi you want to have an experience. But does the experience have to cost you 5,000 ringgit up to a point where bila kau balik Malaysia, you have nothing left? Faham. Okay. Right? Adakah kau like nak spend semua duit kau tapi balik kau tak? Yeah. Kau just happy that time je kot. Yeah, balik dah susah. I think that's also what I mean by desperation of travel. Where macam you have 1,000 ringgit terus you spend it nak pergi travel je. And then when you come back, you have nothing and then you have to start back again from scratch. I don't think that's right. It is good for you to travel. It's good for you to escape. Tapi macam, if you're escaping all the time, what are you escaping from? Betul. Benda ni pernah jadi kat aku, okay? Oh. Aku spend macam gila. Tapi ya, memang and aku rasa betul lah aku cakap tu, aku balik and macam shit, fuck, tak sepatutnya lah. Lain lah kalau macam aku ada 5,000 and aku kata to my friends, guys, I have 1,000, jom aku book in Airbnb somewhere in Johor and then kita semua cerita tak chill apa semua tu. At least bila aku datang balik, aku ada 4,000. Aku fikir aku pun kena buat 4,000. And aku rasa maybe I'm starting to think like this because of that downtime aku ada dengan duit tu. So sekarang kan, alhamdulillah lah, I think like Allah memang sekat duit aku untuk setahun supaya aku belajar. Sebab aku tahu aku ni degil. Macam okay, aku belajar, okay, I will not spend again. And then bila nak orang spend, orang habis. Now looking back at the age of 27, it's honestly like, dude, aku rasa like my last pay was like from December, and I still have this, like, the money now. Like macam tak thank you, aku tak spend berapa-rapa. Aku macam okay, apa yang perlu, okay, tu beli, okay, anything else tak perlu, okay, right, chill dulu. Betul. Aku rasa semua akan, aku contoh macam aku lalu benda ni, aku daripada tak ada duit, tiba-tiba macam ada lah duit sikit, aku start spend macam orang bodoh. Spend macam orang bodoh, lepas tu umur 28, baru sedar. Baru sedar, baru macam, weh, sebenarnya
duit aku yang dapat ni aku boleh kembangkan lagi, kata. Bukan habiskan. Aku kena kembangkan lagi sebab hidup ni bukan sampai esok je. Betul. Bukan aku dapat tu habis dah. Yeah, exactly. And I'm not telling you like macam once you have money like you should just save it all and never get anything good for yourself. You can, tapi macam to moderation lah. Yes. Dan disebabkan itu aku dah kurangkan, aku dah jumpa macam oh benda ni pun boleh dah buat aku happy dengan this amount of money. Yes, exactly. That's what I'm trying to say here. Like macam why go for the extreme option when you come back you have nothing left. Yeah. When you can just be content and be okay with just like with a lower price tag. Betul. And aku rasa macam mana diorang rasa diorang kena kurangkan dulu. Baru diorang tahu macam macam aku appreciate lah. Macam sebelum ni aku spend macam orang bodoh tapi aku tak happy pun. Sekarang aku spend dengan apa aku nak, aku dapat macam oh, aku tak payah spend banyak-banyak pun tapi aku happy and aku still ada lebih. Yes, yeah. Exactly. I used to think like macam these people who have money and then diorang spend on everything diorang nak, like they were the most happiest people on the planet. But they're not. It's clearly like macam it's giving in a sense where you traveling a lot is because like you're running away from things. Yeah. And you know, instead of you running away from something, why not you just sit down and actually face those problems? Mm-hmm. And instead of running, you'll be happy where you are. Betul. Yeah. Right. Betul. Okay. Huh. Yeah. Dulu pun yang memang macam wah bodoh lah kat Malaysia ni, nak kena keluar, nak kena spend. Yeah. Tapi balik Malaysia juga, doh. Yeah. You come back. I mean, sure. It's a nice escape. It's a very healthy escape compared to you drinking or you doing drugs atau semua tu. But if terburu-buru, if terkejar-kejar sangat, macam every month kau nak pergi travel, every week kau nak pergi travel, penat. Okay, I don't know. Also because aku probably nampak all these like financial advice videos and where aku nampak there are a lot of people like us. Where macam muda-muda diorang keluar travel je. Tapi when they reach their 30s and their 50s, they don't have much to show up for it. You know? Aku nak... Dude, you're travelling, you can go anytime. Jepun tak pergi mana pun. Yeah, betul. Probably there'll be some changes here and there, but then just be ready for the custom, for the changes lah. Betul. Setuju. And aku pun macam... macam baru-baru ni pun aku ada nak keluar. Tapi rasa macam aku rasa aku kena simpan duit di mana aku akan keluar travel tu betul-betul berehat. Kau faham? Betul-betul kau bukannya ada kerja esok ke. Memang aku dah ni, aku datang lepak and aku happy, aku balik pun tak ada masalah lagi. Yes. Benda tu yang aku aim lah untuk buat. Yes. Betul. Ya, dua test tu, Kim. Aku baru macam, betul tu. I don't know, it's just a thought that came into my head. I think like people need to be a lot more financially aware of what they want to spend, betul, how they want to spend. Betul. Tapi alhamdulillah sekarang ada benda tu nak tahu. Sebab dulu aku pun tak tahu tu. Nak cari siapa tu. Sebab kita dapat duit, nak buat apa dengan duit ni? Yeah. Muda kan, tak nak buat apa, habiskan lah. Esok dapat lagi. Tapi aku sedar benda tu. Nasib baik aku sedar awal jugalah. Kalau tak memang tak ada backup, tak ada investment, aku tak ada buat ke apa. Yeah. Tapi alhamdulillah lah ada lah semua tu. Yeah. Okay, and then also I find it really weird juga macam people yang they, let's say, baru dapat a certain amount of money. And then that certain amount of money macam cukup-cukup nak beli this one expensive handbag. No problem. I have no problem if you buying luxury things. If that's your taste, if that's your niche, go ahead. Go for it. Tapi there's this like the psychology that I read, like where if you buy this one expensive handbag with all of your hard-earned money, and kau beli like exactly to the set, meaning like macam exactly lah where kau tak ada duit baki lah in your bank account nanti kau beli kan. At one point tu, kau kesedar that object yang kau beli tu, it becomes your master. You understand what I'm trying to say? Faham, macam kau dah takut benda ni rosak apa semua tu, kau dah macam jaga-jaga. Betul. But it's just a bag, yeah. It's fine for you to have expensive taste. Tapi, how can you appreciate expensive taste when you have become a servant to the thing? Betul. So that's why, like, macam my friend kasi this me this one rule, and I love this one rule. If I want to buy something, make sure I have enough money to buy three. Okay. So that means if I can buy three, I'll buy one. Yeah. And then after that, aku tak jadi, I don't become a servant to that thing. Betul. Yes. You do. Servant tu betul tu. Aku beli kasut. Kan? Oi, mahal ni. Kena jaga ni. Tapi macam, aku ada tengok orang ni macam kasut dia lagi mahal pada aku. Dia buat tak tahu je pun.
So yeah, master tu betul lah. Damn. Right. Ya, mungkin dia kasut tu biasa je untuk dia, tapi untuk kita mahal nak mampus. Ya, yeah, betul. Tapi dia kena, dia boleh beli tiga sebenarnya. Ya, yeah, betul. That's why dia tak jaga pun. Ya, yeah, betul. Okay, faham tu? Ya. And I'm not saying this like because I'm hating on anyone ke. Tak. It's just like, tena, in some sense, right, life is so short for you just to learn things from your own life. Betul. So that's I'm giving it from my point of view. Mm. You can take it if you want, you can throw it out if you want. If you feel like you want to be that young person that goes travel out a lot, sure, you can, but be a little mindful lah. There's no point you experiencing these things and then you come back, you get more stressed because you have nothing left in your bank account. Yeah, macam setengah memang lah, memang mungkin parents dia memang daripada orang kaya, tak memang tu je. Oh, that's fine, itu rezeki dia. Tapi ada setengah tu macam contoh macam aku yang memang baru dapat duit, tak tahu nak buat apa, habiskan macam tu je. Tak dengar pula benda ni, habis macam tu. Ha, macam mana? At least kita ada plan lah. Yeah, honestly. Mm-mm. So that's a thought I've been lingering inside my head for a while. Thanks, Dougie. Yeah, no problem. I don't think it was that helpful, but maybe it was helpful. Some people. Betul. I don't know, what are your thoughts about travelling? Let us know. Yeah, aku suka sangat-sangat. Tapi kalau fikir duit, oh damn. Yeah, because it costs money. Yeah, sangat-sangat. Cost money. Lagi-lagi macam kan PKP kan. Oh, faham, nak kena keluar siya. Usah lah Malaysia ni. Tapi alhamdulillah aku keluar apa dua kali je pun. Pasal dah kena bersimpan. Thailand? Cepat tak? Thailand sekali je lah. Oh, faham. Thailand. Ha. Tahun lepas lah, tahun ni? Tahun lepas. Shit, sekali je. Thailand je. Tu je lah. Lebih tambah sikit lagi lah. Ya, tu. Tapi tu kan. Ukur duit jugalah. Tak lagi London. Dapat pergi Thailand je lah. Faham. Kita pun ngam juga. Ngam juga. Balik happy mah. Alhamdulillah. Aku sikit terus sampai hujung. Kita boleh kepada siapa yang tengah makan rendang ataupun ketupat, sila-silalah share dengan orang-orang sebelah. Sebab mungkin orang-orang sebelah tu tak dapat makan rendang tau. Kita kena ikut ingat juga kepada orang-orang yang tak dapat makan rendang. Betul. Tak makan ketupat. Betul. Yang mungkin makan nasi dengan telur dengan kicap saja. Betul. So makanan yang korang ada tu habiskan. Jangan jadi syaitan membazir. Betul. Sebab korang pun ada jiran, insyaAllah. Yeah, kalau tak habis, bagi kat jiran. Betul. Jiran happy, korang happy. Betul. Dan selamat Hari Raya. Welcome back syaitan-syaitan. Welcome back, syaitan-syaitan. Hope you're, you know, hope you're here. Hope korang tak seksa sangat dan meningkat pun. Kalau ada syaitan-syaitan kat luar sana nak berubah, silalah berubah, ada masa lagi. Weh, aku ada satu cerita. Okay. Pendek je. Lepas tu kita orang baru habis shoot masa bulan puasa. Like esok tu nak raya ke something lah. Kita orang shoot, lepas tu member aku ni, dia macam boleh nampak apa. Aku tak tahulah benda ni betul atau tidak. Tapi duduk. Diorang dah tengah rap macam tu. Tengah rap. Lepas tu dia tengah pandang. Depan ni macam sawah. Lepas tu macam bukit bakau lah. Dekat mana lah? Dekat Kelang macam tu lah. Okay. So tengok. Ush. Dia cakap apa lah. Dia naik ke dah turun lah. Dah turun lah something lah. Macam sebab esok tu apa? Raya kan. Setan dah turun macam tu lah. Lepas tu aku tengok lah. Dia turun ni. Lepas tu member aku kat macam ni lah. Dia tengah-tengah. Aku pergi tepi. Dah turun ni. Member aku yang sebelah tu tengok ke. Apa yang turun? Dah turun ni. Lepas tu, wey, Fah, ini dah tak betul ke kan? Setan dah turun ke apa kan? Sebab macam masa bulan puasa tak ada apa-apa. Tiba setan dah turun, jin ke apa. Lepas tu malam tu baru cerita, oi, setan turun tu. Cuk, wey, kau biar betul, babi? Aku kalau kau boleh bayangkan dia tengah tengok macam view tapi tengah apa proses something sikit-sikit. Oh, turun ni. Aku time tu dah parai kau tahu babi shoot dan apa turun ni babi ah. Malam tu situ setan turun lah. Dah raya dah lah. Setan dah buka gari kan. Faham. Ya Allah. Ya, macam tu lah cerita. Masa tu orang gelak lah. Ya. Jangan jadi setan ya guys. Jangan jadi setan ya guys. Perlu juga perempuan-perempuan cantik di luar sana.
Janganlah post selfie anda. Kalau selfie anda pasal tak QR code, tolonglah. Anda dah besar. Anda dah besar. Cari duit sendiri lah. Awak independent woman kan? Strong independent woman kan? Yeah. Ada pernah nampak strong independent guy post gambar selfie dia dengan baju kebaya lawa-lawa? Lepas tu after that, letak QR code. Tak ada kan? Sebab dia guy, dia tak pakai kebaya. Tapi mungkin dia nak. Yes. Pelik. Macam kita pun nak. Pelik tapi mungkin dia nak. Betul. Jangan eh. Yes. Jangan eh. Kalau korang boleh buat letak QR, lepas tu orang ni korang derma. Akhir kau nak buat kan? Kau nak buat kan? QR, derma. Itu untuk birthday, time birthday celebration. Birthday celebration kau, yes. I want to do something. This year tak buat. Betul. Cuma pening. Banyak-banyak. Yes, yes. And aku nak ingatkan korang juga, masa belum berpuasa ni, kita banyak-banyak derma, insyaAllah kita dapat balik. Betul. Yes. And also to answer your question honestly, I'm not that much of a raya fan. Yeah. Tak minat sangat the whole mungkin raya, orang kat, orang yang tengah tengok ni benci ngau. Apa budak ni? Pose saja. Sabar, sabar. Pelik lah. Tak puas hati jumpa neraka. Nak suka-suka benci. Jumpa dekat syurga. Neraka tak jumpa. Neraka busy. Jumpa dekat syurga. Syurga boleh borak. Neraka asyik nangis je. Okay, tak apa. Aku doa, aku masuk syurga dulu. Okay. Daripada dia. Okay, referent nanti aku nak ada satu special TV. Nak tengok semua orang yang pernah ejek aku. And lepas aku nak tekan voice call, kata, kau itu. Kau itu banyak cakap aku kan. Sedap tak? Sedap tak? Masalahnya dah masuk syurga tau, kena aku lagi. Aku masuk syurga. Aku masuk syurga, dia kena ke. Aku, I'm having the, syurga aku kan. Ya. Okay, okay, sorry, aku silap. Tak aku kan. Betul. Just like to say that to my enemies. No, in all honesty, I'm not that much of a raya guy. Tapi I've always enjoyed Ramadan more. Yeah, faham. I feel like Ramadan is much more better. It feels much more natural or much more sincere. Meeting my friends, buka puasa dengan dorang. Yes. Ataupun pergi tarawih dengan dorang ke, spending time dengan dorang, masak-masak time petang dengan dorang. I feel like that's much more to me, that is much more special daripada macam first day raya. It will always be more special to me than first day. Tapi aku view benda tu adalah macam kita dah susah-susah, kita dah happy-happy, kita kena lagi happy untuk raya. Nah, faham. Aku tak aku macam, okay, semangat raya. Kena masuk rumah dulu. Masuk rumah dulu. Ya, sebab aku rasa ada je ramai orang macam ni. Memang malas nak jumpa. Orang kata raya ni macam, macam mana pun. Tapi ya, kalau kau enjoy dekat puasa, alhamdulillah tu. Let us know lah kalau korang Ramadan geng ataupun raya geng. Ramadan geng aku, raya geng. Semua orang. Selain Hakim. Adalah, few people lah. Betul. People, these extroverts. Ya doh. Okay, aku tak silap aku, Farhan Mazlan kan dia introvert sikit. Dia pun tak suka meraya. Dia meraya KL. Faham. Cantik. Yes. Cantik aku rasa di sini tu orang KL lah. Raya KL. Ya, mungkin. Kita mau chill sikit. Ya. Kita macam, okay, alright, chill. Korang buat lah apa korang buat. Kita orang kat sini ke chill. Okay, aku rasa diorang pun ada macam something raya tu diorang nak main mecun. Look forward something lah, benda tu. Dah tak payah puasa, dah tak payah berlapar, itu yang orang happy. Ya, mungkin. Ya, bukan untuk Hakim. Hakim lagi suka puasa. Dan berbuka puasa. Baca Al-Quran pada waktu malam. Amin. Amin. InsyaAllah. InsyaAllah. Marilah kita sama-sama merayakan raya ini dengan raya-raya sekalian. Supaya korang merayakan dengan raya sekali. Macam-macam masuk akal kan? Macam-macam masuk tong sampah. Tapi apa-apa pun, enjoy korang punya raya. Selamat hari raya. Maaf hari, maaf zahir dan batin. Maaf zahir dan batin. Saya dah Hakim, maafkan korang. Dan korang pun harap maafkan kita orang juga. And we also want to thank you guys for tuning into Borak Space during your raya times. Betul. I mean to be fair, it's either that ataupun aku tidur atas sofa nenek rumah kau kan. Rumah nenek kau. Itu apa nak cakap. So thank you for spending the time here with us for our space. I hope like throughout all the episodes kita post out during Ramadan, it has been helpful for you. It's been easier for you to, you know, make your ibadah beraya apa semua tu. And maybe diorang tengok betul-betul pukul 6:30, tunggu sejam lebih. Terus buka. And then tu terus buka, you know. So betul. Kita dapat mengisikan masa 8 orang daripada korang buat benda-benda bodoh ke. Dan macam alhamdulillah lah, thank you for giving us the opportunity to provide that for you. So we wish you guys a happy raya. And yeah, thank you so much for the support. Selamat raya, maaf saya batin. Yes. Jumpa korang next Sunday. 8 PM. Apa? Bukan rendang.
Aku masuk. Ciao. Selamat.